seorang lagi individu yang berada di luar negara dipercayai mempunyai kaitan dengan aset berkait One Malaysia Development Berhad, 1MDB, bernilai jutaan ringgit hasil siasatan pihak polis terhadap Roger Ng. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komersial JSJK Bukit Aman, Datuk Seri Ramli Muhammad Yusof berkata, penemuan positif berkenaan susulan siasatan dilakukan terhadap bekas jurubank kumpulan Goldman Sachs itu dalam melakukan pemulihan aset di dalam dan luar negara. Bagaimanapun, beliau berkata, identiti individu berkenaan tidak boleh didedahkan kerana dikhuatiri akan mengganggu siasatan yang sedang berjalan. Tambahnya di sidang media pada Khamis, penjejakan aset-aset berkenaan tidak semestinya membabitkan Roger. Sebaliknya, terdapat individu lain yang dikenal pasti mempunyai kaitan pemilikan dana 1MDB itu dan aset ini tidak semestinya di Malaysia dan boleh jadi berada di luar negara. Ramli berkata, siasatan terhadap Roger masih lagi diteruskan ketika ini dan tumpuan akan diberikan kepada pemulihan aset berkenaan. Roger ditahan pada 9 Oktober lalu selepas tiba dari Amerika Syarikat dan siasatan dilakukan mengikut Seksyen 409 Kanun Keseksaan kerana pecah amanah dan Seksyen 4-1 Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram dan Pencegahan Pembiayaan Keganasan. The investigation is continuing as well. We are pursuing the investigation more on assets recovery actually. That is the premise of their investigation. Yang dijejak oleh pihak kita. Dia berkait, saya nak kata, bukan melibatkan Roger Ng. Roger Ng itu telah ada serahan dulu dibuat dan beliau telah pun di charge di Amerika dan telah di apa ni dikenal pastilah semua yang aspek berkenaan dengan Roger Ng ini. Ada lagi individu-individu lain yang juga perlu diperiksa dengan lebih halus yang mendapat proceed daripada 1MDB ini yang sedang disiasat. Dia tidak semestinya di sini di Malaysia ini. Dia boleh berada di luar negara juga. Yeah. Status dia kita panggil dia balik untuk meneruskan siasatan kita. So he's under police custody. Yeah.